Okay, model. Isa lang yung dapat nila ito. Ang blasa nito nito. Ito model. Ini What is your name? What is your name? Why are you running away? Geng, assalamualaikum geng. Ramai geng eh, dah pukul dah pukul 4 ni, tak sempat makan lagi. Tapi demi korang, saya layan semua geng. Mana yang nak datang, kita tutup pukul 9. Sebelum kita tutup, cepat geng. Esok korang dah kerja dah, hari ni cuti. Mari cepat, tunggu apa lagi. Lepas tu geng, kita ada barang baru geng. Ada barang baru, Arai original dah sampai geng. Tengok sikit. Tengok sikit. Lawa geng, lawa. Gila. Stok dia terhad eh. Siapa cepat dia dapat. Ada fighter. Mari. Tunggu apa lagi? Cepat. Sodok je.